sini. What do you do? What's that? You hold like that. Sit here. Here. Okay? Then flip here. Lock. Mana dia? Boleh. Kita tahu kan? Ini bila pun jangan kasi ini tanah pecah. Okay, tangan di sini. Naik sedikit. Isi tanah sampai sini, baru buang ini. Okay, put it down. Simpan tu pisau. Itu terlalu dalam. Kasih terlalu dalam. Masukin tanah dikit. Pakai ini. Akar. Sendiri pun kota. Make it tight. Press it sama. Okay. Okay, that's wrong. Wrong? Yeah. Ini ya, mesti mau tanah gini. Oh. Facing that side. Not so much. Come on, little more. Okay. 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 And pull of earth. Put the soil. Not this earth, other one. Not this earth, Angkat. Not know. This earth. Tanah topsoil ya. Jangan masuk akar. Okay. Sini sama here. Then you kasih. You must make it. Sudah. Loncat lean a bit. Okay sudah. Don't poke here. Here. Right round the soil core. This one, make sure you tighten it properly in front. If not, there'll be an air pocket. See? Ini. Here. Okay, now remove the poly bag. Ini. Tak boleh potong. There's a knife.